Adakah batal wuduk sekiranya saya bersentuh dengan mertua yang belum memeluk Islam walaupun isteri saya sudah bercerai dengan saya? Ha. Dia kahwin dengan seorang perempuan. Bila dia kahwin dengan seorang perempuan, maka mak perempuan tu nama dia mertua kita. Kita kahwin dengan bini kita, mak bini kita, ibu mertua ku. Dia kaedah munakahat, bila kita kahwin dengan anak, mak jadi mahram serta merta selepas sah akad nikah. Tapi kalau kahwin dengan mak, anak belum jadi mahram, melainkan kena jimak dulu mak. Faham tak? Haa, tu kaedah. Kita kahwin dengan anak, mak mertua kita akan jadi mahram serta merta selepas akad nikah. Faham tak? Walaupun kita tak jimak lagi anak. Faham tak? Ha, nak jimak dah tapi Tok Iman tak balik lagi. Faham tak? Tak syarat. Syarat sah akad nikah. Aku terimalah nikahnya dengan mas kahwin yang tersebut itu, kata pengantin laki-laki. Nak, mak ni tengok kot lasik. Lik mak. Tok Iman kata, mana Tok Bilal? Sah. Tok Siok? Sah. JKK? Sah. Sah berlaku. Kena sebut juga. Tak sebut jadi pahit mulut. Nah. Sah, bila sah, mak mertua yang duduk kat dapur tu mahram dia sampai kiamat. Takdir kata dua-dua masuk syurga, menantu ni tak boleh kahwin dengan mertua dalam syurga. Faham ke? Dan walaupun bercerai dah dengan anak dia, walaupun bercerai dah dengan anak dia, talak tiga, siap penapak atas muka, tetap mahram sampai kiamat. Walaupun mak mertua kita tu kafir, tetap mahram. Kafir dia tak kait dengan masalah mamnu' minan mahram, tak ada larangan. Kita kahwin dengan anak orang kafir, anak dia Islam, mak dia mertua kita. Walaupun ayah mertua kita Hindu lagi, lapang lah yang tak dai. Ha, hukumnya pak mertua kita. Tak batal wuduk.